penonton dan puan-puan, acara yang sedang berlangsung sekarang ialah acara 1500 meter kategori R15 tahun ke bawah. Izinkan saya untuk membaca peserta-peserta yang telah menyertai acara ini. Peserta yang pertama ialah Muhammad Izzuddin dari Rumah Zohar. Peserta yang kedua ialah Syafiq Ezzani dari Rumah Zohar. Peserta yang ketiga ialah Samuel Sneider dari Rumah Mustari. Peserta yang keempat ialah Muhammad Irfan Ashraf dari Rumah Mustari. Peserta yang kelima ialah Ethan Sulam dari Rumah Mare. Peserta yang keenam ialah Jensen Lenski dari Rumah Pluto. Peserta yang ketujuh ialah George Jambi dari Rumah Uranus. Peserta yang kelapan ialah Ivan Ferdinand dari Rumah Uranus. Peserta yang kesembilan ialah Emmanuel Jackson dari Rumah Udari. Dan peserta yang kesepuluh ialah Adrian Marcus dari Rumah Neptune.